guys. Kongsi-kongsi, sharing-sharing. Seronoknya. Masa-masa. Guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thanks sebab stay tune untuk next video dan juga terima kasih kepada yang vote untuk tengok aku masak ayam masak lemak. So, aku akan sharekan resipi ayam masak lemak, okay? Good luck yang akan memasak mengikut resipi aku. Resipi aku merupakan resipi ala tahu punya. So, macam tercampak je sebab ni first time aku masak ayam masak lemak dan berkaitan dengan lemak-lemak lah. Sebab aku, lemak aku sikit, so aku tak banyak masak lemak. Okay, stay tune and jangan lupa like, share and subscribe my channel, okay? Thank you. Okay, bahannya yang pertama adalah bawang merah, cili padi, serai, kunyit, bawang putih dan santan serta dengan ayam daging. Okay, bahan-bahan asas pula, garam, ajinomoto, air putih, minyak masak. Step pertama, bahan-bahan yang perlu di blender. Okay, bawang merah. Bawang merah ni potong kecil-kecil supaya senang sikit lah. Tekan masuk sebiji terus. Bawang putih beberapa ulas, jangan banyak sangat. Banyak pun okey sebenarnya. Kunyit, kunyit boleh potong kecil-kecil ataupun masuk sebiji macam tu. Lepas tu cili padi. Cili padi ikut kepada kepedasan korang minyak macam mana. Kalau macam aku minyak pedas, so aku letaklah cili padi tu bergenggam-genggam dek. Lepas tu tambah air sikit supaya blender tu senang blend. Tapi kalau korang ada blender yang tak perlu letak air pun okey. Lepas tu serai pula tumbuk manja-manja, jangan kasar-kasar, manja-manja je. Supaya apa? Supaya dia tak terlerai semua. Sebab kalau terlerai susah nak buang nanti. Okey, lepas tu panaskan kuali, masukkan minyak. Tunggu minyak panas sedikit. Okey, tunggulah beberapa minit gitu. Lepas tu baru boleh masukkan bahan yang kita blender tadi. Macam ni. Okey, kita dah blender pula tersasyul ni. Ditumis letak dengan serai sekali. Gitulah bila tersasyul lah, susah sikit. Kan? Lepas tu dibiarkan, jangan sampai hangus jangan sampai hangit. Salah tu. Selepas beberapa minit, lepas dah kering. Tengok tu dah kering sikit, gelap sikit warna dia kan. Lepas tu barulah kita boleh letak apa agak-agak. Kita boleh letak ayam sayang. Okey, lepas kita letak ayam, kita gaul bagi sekata dulu. Okey, macam tu. Lepas sekata boleh letak air putih. Kalau macam aku letak air yang dibancuh dalam blender. Lepas tu letak garam. Okey, agak-agak lah supaya jangan masin sangat, jangan tawa sangat. Lepas tu ajinomoto. Lepas tu gaul lagi. Kemudah tu nampak serainya masih serumpun. Serumpun banyaknya. Sebatang lagi tak terlerai. Itu jangan cakap yang tumbuk tu sangat kuat-kuat. Macam tu. Okey, lepas tu dibiarkan sekejap. Lepas tu kalau kurang air, tambah air. Macam aku tambah lah air supaya nak tunggu ayam ni empuk lambat sikit kan. Lepas tu gaul lagi. Jenuh lah macam tu. Lepas tu letak santan. Santan ni letak bila ayam tu dah empuk. Sebab santan ni tahu lah, tapi nenek aku kata macam tu. Lepas tu korang rasa lah macam mana rasanya. Kurang garam ke apa ke, tambah lah sedikit. It's done. Nampak tu warna dia kuning-kuning. Wah, sedapnya. Oh my god. Okay. Wah, sedapnya. Terasa lapar pula tiba.